Bismillahirrahmanirrahim. Okey, baik, kita sambung dalam grup datang juga. Okey, perkenalan dengan kawan yang kedua lah, iaitu Mod. Okay, Median. Mod. Median dah kenal. So, sekarang kita nak kenal siapa Mod dan macam mana cara dia nak cari Mod. Okey, dalam grup datang kerja dia ada banyak lah. Banyak sikit lah. So, formula dia beginilah. So, nak cari Mod. Okay, formula dia mesti sama dengan okay, LMO. Okay, L besar, subscript MO. Ini bermakna kita cari dan substitute ke dalam formula lower class boundary untuk modal class. Maknanya class yang mode. Okay, maknanya class yang kekerapan dia paling tinggi. Mode ini kekerapan yang paling tinggi, yang paling banyak kali muncul. So, LMO okay, ialah lower boundary untuk model class. Perlu ditambahkan dengan hasil, okay, triangle 1 ini bermaksud frekuensi untuk model class dan kita tolakkan dengan frekuensi dengan kelas sebelum dia. Okey, atas dia. Okey, frekuensi model kelas kena tolakkan dengan frekuensi the class before it. Okey. So di sini sama segitiga 1. So kita ada segitiga 2. Segitiga 2 bermaksud frekuensi model kelas perlu ditolakkan. Okey, nilai dia perlu ditolakkan dengan frekuensi selepas model class. So after. This one is before and this one is after. Perlu kira dahulu. So model class tolak before. Model class tolak after. Frequency for both ditolakkan. Okay, barulah substitute ke dalam formula ini masing-masing lah. Okay, C besar kat sini bermaksud class size. Okay. So kita lihat example 1.10. Okay, determine mode class. Okay, so model class daripada kita punya table ini yang paling menyelah, yang paling banyak kali muncul, class yang mana? Yang ini, 8 kali dia muncul. Dia kerap sangat muncul, iaitu class 18 hingga 25. Markah 18 hingga 25, ramai sangat employee yang dapat markah dalam range ni, 18 hingga 25. Okay, maka kita kena carilah lower boundary untuk model class. So model class kita yang ini, iaitu 18 hingga 25. So di sini mod class kita. Alright. So lower boundary, cara nak cari, InsyaAllah boleh buka buku tingkatan 5, tingkatan 4. InsyaAllah adalah. Okay, lower boundary for this class ialah 17. Okay. Tambah 18 dan bahagi dengan 2. So, dapatlah 17.5 untuk this class eh. So, sebelumnya lower. Okay, ini lower boundary kita. So, segitiga yang pertama ialah frequency model class. Frekuensi kita 8. Okay, yang pertama mestilah before. So 8 tolak dengan 3. Sama dengan 5. Okay, segitiga yang kedua. So model class 8 sekali lagi. Tolak dengan frekuensi class after 8. So 6. So 8 tolak 6 sama dengan 2. So kita tolak 3 dan tolak 6. Segitiga pertama, ini melibatkan segitiga yang kedua. Okay. Kemudian kita perlu cari C. C ialah class size. Okay, nak cari class size, mesti proper lah. Upper boundary. Tolak dengan lower boundary of that class. So, contohnya kat sini, kita ambil 18 hingga 25 juga lah. Boleh je nak kira
class size menggunakan kelas-kelas yang lain ini. Okay, tak kisahlah. Sebab class size mesti sekata seragam daripada mula kelas sehingga habis kelas. Okay. So nak cari class size mesti upper boundary tolak lower boundary. So upper boundary for this class ialah 25.5. Okay, 25.5 tolak dengan lower boundary dia 17.5. 17.5. Ini 25.5. So 25.5 tolak 17.5 kita akan dapat 8. So class size kita ialah 8. Baik, semua maklumat dah ada. Okay, just substitute into the formula. Okay, 17.5 tambah, so 5 kat sini bahagi dengan 5 tambah 2 darab dengan 8. Sekiranya anda menggunakan kalkulator 570 biasa, tolong buat satu persatu ataupun kalau nak buat sekali harung okay, sekaligus mesti letak kurungan untuk indicate which one the calculator should calculate first. So calculator mesti calculate yang ini dulu. Kemudian 5 bahagi dengan buka kurungan 5 tambah 2 tutup kurungan buka kurungan yang inilah. So kena pastikan betul-betul letak banyak kurungan kalau nak kira sekaligus. Kalau tak nak kira sekaligus, so tekan calculator satu persatu. 5 bahagi 7 darab 8 tambah 17.5. Barulah dapat jawapan yang sebenar. Kalau kau pakai tekan sahaja tanpa letak bracket, so memang tak dapat jawapan lah. So dah rugi satu markah kat sini. So bila tekan calculator betul, 23.21 ialah mod. Okay, maknanya, ini bermakna kebanyakan employee mendapat markah 23.21 markah.